Runtuhan cerun di Akademi Pencegahan Rasuah Malaysia MACA dekat Jalan Duta berpunca daripada kebocoran sistem perpaipan bekalan air di kawasan berkenaan. Menteri Kerja Raya Datuk Seri Alexander Natalinggi mengesahkan punca kejadian itu selepas hasil siasatan awal yang dilaksanakan oleh Unit Forensik Tanah Runtuh Cawangan Kejuruteraan Cerun Jabatan Kerja Raya JKR. Menurutnya, kebocoran paip mengakibatkan tanah mengalami ketepuan tinggi, seterusnya meningkatkan tolakan mendatar kepada tembok penahan. Bagaimanapun, buat masa ini JKR memerlukan lukisan terbina struktur tembok penahan sedia ada dari pihak pemilik bangunan untuk tujuan membuat semakan lanjut terhadap struktur tembok penahan berkenaan. Kerja pembersihan tapak juga akan bermula petang ini melalui kontraktor yang dilantik serta kerja pemasangan kanvas di kawasan cerun runtuh bagi mengelakkan resapan air hujan terus ke tanah. Kerja pemasangan tilt sensor bagi memantau pergerakan tanah di kawasan itu juga akan bermula esok.